Hai, Assalamualaikum. Saya Muhammad Ashraf Hamidi, merupakan student atlet Sabilin College. Hari ini saya ingin menunjukkan satu aktiviti bagi yang berada di rumah untuk mengekalkan kecergasan badan, iaitu jumping jack. Aktiviti ini boleh dilakukan 30 saat untuk 3 set dalam masa satu sesi. Aktiviti ini juga boleh mengekalkan kecergasan kita, jantung dan kardio dalam badan kita. Cubalah.